tulang gamer satu. Nah, yang pulau karo bang boy men kita saja di. Asku pulau karo bang dong kan. Hei dah. Cup cup cup. Ini tasha om angus unggal dia tasha dia thas khairi. Mana tasha jual kepe ini satu ni mau tamu serasa ini sabu. Tu, saya thas sargari kok. Hei tu, om narna. Mana angkat dia jual kepe khairi korang, mana korang belai kah mahir sasi ke boro. Tasha do. Do. Ni ya barang ni yang sah nung nong ni dah. Hei bapu. Barang ni. Eh tu angkau pun beli korang selesai cerita hingga tu tak? Ni so, oh, kepe kaji ke? Hah? Kepe kaji? Mana korang pura kepe je hanya tu? Kau nak di? Kau nak? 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 Kau nak